Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Adakah Anda di luar sana pernah terfikir kenapa politik Malaysia ini tidak habis-habis dengan isu perkauman dan juga agama? Adakah kamu tidak bosan kerana asyik benda yang sama berulang-ulang kali? Baru-baru ini Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah sudah pun memberikan teguran yang cukup pedas kepada pemimpin-pemimpin politik. Baginda berkata, jangan jadi badut yang suka mempolemikkan isu raja, agama dan kaum sampai mencetuskan perpecahan di dalam masyarakat. Kalau sampai Sultan sendiri pun kena bersuara, maknanya memang ada yang tidak kena. Bukankah begitu? Sebenarnya kita sudah pun banyak kali dengar pemimpin negara menyeru kepada perpaduan. Tetapi peliknya, dalam masa yang sama ada juga yang masih memainkan sentimen perkauman dan agama untuk kepentingan politik mereka. Kenapa agaknya? Adakah kerana mereka tidak ada modal lain untuk mendapatkan sokongan? Atau sebenarnya rakyat kita masih terperangkap di dalam politik emosi sampai mudah terpengaruh dengan naratif-naratif yang sebegini? Ini adalah isu yang akan kita bincangkan dan ulaskan di dalam video kali ini. Sultan Pahang di dalam titahnya juga menyebut pemimpin sepatutnya jadi jambatan perpaduan, bukan jadi dalang yang menyemarakkan perbalahan. Tetapi realitinya kita nampak benda sebaliknya. Coba tengok di dalam media sosial ataupun ceramah-ceramah politik. Ada yang terang-terangan memainkan isu sensitif. Tetapi bila ditegur, mereka cakap itu adalah hak untuk mereka bersuara. Tetapi bila orang lain kritik balik, mereka akan terus melenting dan menuduh ada agenda jahat. Bukankah ini seperti satu hipokrasi, betul atau tidak? Dalam titah baginda juga ada satu ayat yang cukup mendalam, yaitu berhentilah daripada menjadi badut yang mempolemikkan isu raja, agama dan kaum sehingga mencetuskan pertelingkahan dalam kalangan masyarakat. Perkataan badut itu, keras betul teguran ini. Tetapi kalau kita fikir balik, memang ada yang layak digelar macam tu. Badut ini suka buat orang ketawa, tetapi dalam politik, badut jenis ini suka buat rakyat marah dan benci antara satu sama lain. Yang peliknya, makin lama makin ramai pula badut-badut ini di dalam politik Malaysia pada hari ini. Kenapa ya? Adakah Anda tahu? Kalau Anda tahu kenapa, coba komen. Baiklah, bila Sultan Pahang sebut tentang sejarah hitam yang tidak boleh berulang, terus kita teringat peristiwa 13 Mei. Dulu perbalahan kaum sampai meragut nyawa dan menggugat kestabilan negara. Adakah kita sudah belajar sesuatu sejak daripada tragedi itu? Atau kita ini masih mengulangi kesilapan yang sama? Dan yang paling membimbangkan, dalam keadaan ekonomi tidak menentu dan rakyat semakin tertekan, ada pihak yang nampaknya makin galak memainkan isu sensitif ini. Mereka tahu bila rakyat marah dan beremosi adalah amat senang untuk mereka kawal kita dan memecah belahkan kita. Inilah permainan politik yang sangat licik tetapi sangat berbahaya. Kalau kita imbas kembali perkembangan politik kebelakangan ini, memang nampak jelas ada segelintir pemimpin yang sengaja meniup api perkauman. Ada yang secara terang-terangan sebut kaum tertentu menguasai ekonomi dan menindas kaum lain. Ada pula yang cakap hak istimewa Bumi Putra sedang diancam. Tetapi bila semak betul-betul, tiada pun ancaman yang sebenarnya. Semuanya hanyalah propaganda untuk meraih sokongan politik, dan yang peliknya, kenapa masih ramai yang percaya?
Mungkinkah sebab sentimen ini sudah lama tertanam di dalam masyarakat kita sendiri? Dari kecil kita sudah diasuh dengan konsep kami dan mereka. Sekolah pun banyak yang berasingan mengikut kaum. Jadi interaksi antara kaum sangatlah terhad. Bila sudah besar, persepsi negatif semakin menebal sebab kita tidak kenal antara satu sama lain dengan baik. Jadi bila ada pemimpin yang menggunakan isu kaum dan agama, ia mudah diterima oleh penyokong mereka. Dan ini bukan salah rakyat semata-mata, tetapi sistem yang membentuk kita macam ini. Baiklah, selain itu Sultan Pahang juga menyeru rakyat supaya jangan cepat melatah dan buat spekulasi yang boleh mengganggu keharmonian. Tetapi masalahnya dalam era media sosial ini, spekulasi merebak lebih pantas daripada fakta. Apa-apa sejak pun isu, terus ada yang buat andaian sendiri tanpa menyimak sumber yang sahih. Lagi teruk apabila ada influencer politik yang suka menabur fitnah semata-mata inginkan views dan juga likes. Diorang ini pun rasanya boleh dikategorikan sebagai badut, kan? Dan persoalannya sekarang, sampai bila politik Malaysia ingin berlegar dalam naratif perkauman dan agama, kenapa pemimpin kita tidak boleh bersaing atas dasar idea dan dasar yang lebih baik untuk rakyat? Sebab kalau kita tengok negara lain, debat politik lebih banyak berkisar tentang ekonomi, pembangunan dan kebajikan rakyat. Tetapi di sini masih lagi berkisar tentang soal siapa lebih Melayu, siapa lebih Islam, dan siapa lebih ini, siapa lebih itu, siapa kontrol ini, siapa kontrol itu, dan siapa yang lebih berhak, dan pelbagai lagi contoh. Ini adalah mentaliti yang sebenarnya sangat merugikan negara kita. Dan kalau kita tanya soalan paling pedas, adakah kerajaan dan pembangkang benar-benar serius dalam mengekalkan keharmonian? Jujurnya, dua-dua belah pihak ada salah masing-masing. Kerajaan sering cakap soal perpaduan, tetapi mereka kadang-kadang tindakan mereka sendiri tidak pun membantu. Contohnya, bila sesuatu keputusan dibuat, adakah semua kaum dan agama diambil kira? Adakah keadilan benar-benar berlaku atau hanya slogan semata-mata? Dan pembangkang pula, mereka ini pandai kritik, tetapi adakah mereka ada solusi yang lebih baik? Atau mereka hanya menggunakan kelemahan kerajaan sebagai bahan untuk meraih undi? Pandai cakap saja tapi kerja anda pandai buat. Lebih kurang begitu. Baiklah. Dan satu lagi isu yang kita perlu bincangkan ialah isu media sosial. Hari ini kebencian mudah tersebar kerana setiap orang ada akses untuk menyebarkan apa sahaja. Video ceramah, hantaran provokasi, dan juga berita palsu semua berlegar tanpa kawalan. Jadi patutkah kerajaan ambil tindakan lebih tegas? Ataupun adakah ini akan dilihat sebagai menyekat kebebasan bersuara? Banyak persoalan yang boleh kita bincangkan, tetapi satu benda yang pasti, teguran Sultan Pahang ini bukan sesuatu yang boleh dipandang ringan. Bila institusi di raja pun sudah bersuara, ini menunjukkan tahap politik kita semakin merosot. Tapi adakah pemimpin yang ditegur ini akan mengambil pengajaran? Atau mereka hanya akan terus dengan strategi lama mereka? Jadi sekarang apakah pendapat Anda semua? Adakah teguran ini akan memberi kesan atau ia akan berlalu begitu sahaja macam biasalah? Dan paling penting, adakah kita sebagai rakyat akan terus dibiarkan diri kita dipermainkan oleh politik perpecahan ini? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen di bawah, dan sebelum itu jangan lupa like, share, dan subscribe kepada channel ini Current Sphere MY untuk lebih banyak analisis isu semasa yang panas dan penuh dengan kontroversi. Kita jumpa lagi di dalam video yang seterusnya hanya di Current Sphere MY, menerobos arus, mengupas reality. Sekian saja, terima kasih semua.